Hi everyone. Hello. Hi. Saya baru sampai rumah. Kau tengah buat apa? Thank you. Thanks for the birthday wish. Thank you. Happy time, I wish you happy birthday. Happy, yeah, dorang wish happy birthday. Mostly happy. So let me tell you guys what I got myself for my birthday present. Having pergi buat body check up today. This is my birthday present. Macam pelik kan? Tak pernah dengar orang beli body check up untuk birthday present kan? Mana dapat you cup of corn tu? Peminat bagi. I received a lot of birthday present from you guys. Ada t-shirt, ada handmade punya gift, ada photo frame, ada bunga, ada cake, ada dessert, ada coklat. Thank you so much. Kau nak makan belum? Tadi makan apa? Dinner. Hai. Hi everyone. So okay tak Rizal boleh cakap so far? So Alvin tadi ada recording untuk Jukes punya Chinese New Year event. So lepas boleh cakap Alvin straight away pergi boleh cakap body Jukes recording. So tak sempat nak ambil result. So I have to go back again to the hospital next week. Apa hadiah birthday paling mahal pernah dapat? Alvin pernah dapat apa? Satu branded punya backpack, LV punya backpack sebagai hadiah. Sihat tak? Sihat? Hari ni sihat. Bila nak kahwin? Tak adalah, jodoh pun tak muncul-muncul lagi. Habis nak makan dah. Tadi pukul 7 ada orang belanja. Apa tu Vietnam food? Miss my drama. Which drama? Baby, baby, jangan, jangan tinggalkan aku. Baby, baby, jangan, jangan merajuk sangat. Sabarku tunggu sampai kau rindukanku. Sakit, baby, I love you. Get well soon. No, there's nothing wrong with me. I just pergi buat body check up sebab nak tahu I punya condition macam mana. Tu je. Suka awak dengan Imam Maembong. Suka kita berlakon ni. Banyak peminat suka juga. Jadi jodoh I. Gurau. Asal gurau? You look like my classmate way serious, but my friend so tinggi 190 cm. I'm scared nak berdiri sebelah dia. Don't stand beside him. Aku jodohnya. Yang ni adalah lagu perfect. Hari-hari minta lagu sama korang tak bosan ni. I found a love for me.
Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Hold my hand, be my girl, I'll be your man. And in your eyes, your home. Nyanyi untuk Aya. Ding my hi. Nyanyi untuk Aya, Kevin. Itulah, nyanyi-nyanyi. Lepas tu tiba-tiba muncul pula. Eh, buat apa tu? Aduh, saya nak jalan. Saya nak jalan-jalan. Thank you. Mana hadiah? Kan nak hadiah daripada UK. Nantilah belikan. Happy birthday. Ya, nanti dia tak ada tu. Happy birthday to you. Happy birthday to baby boos. Happy birthday to you. Ingat nak cakap apek. Kasih baby apek. Apek dalam drama je. Luar baby boos. Bila balik? I need jerawat. Oh my god, jerawat tu. Mana mask tu dah tak pakai kan? I kurang pakai. Confirm tak pakai. Tengok muka dah tahu dah. You tak ada, you tak jaga. Kalau you jaga adalah. Tengok line ni. Kita ni okay, tahu. Okay. Secret. Secret kita orang. Banyak hari you cuti eh? I cuti lah. I ajak dia atas ni. Tak nak, sombong. Mana tak nak, ada kerja. Bukan macam kita you. Orang Emma dah ajak dah dia datang sini. Mula kita plan. Okay, lepas tu jom datang. So kita plan sama-sama tau nak datang nanti ni. Lepas tu tiba-tiba dia banyak job sebab dia Alvin Chong kan. So dia pun terus tak datang. Fitnah tu dosa lah fitnah. Tak, siapa yang pergi cuti? Ajak you kan? Siapa yang, lain. Hello? Ha? Dengar. Siapa yang pergi cuti lepas tu tak nak shoot awak suka saya tak raya? Sebab film lepas tu sepatutnya sambung. Lepas tu orang cakap okay, happening. Banyak benda tengah happening. Okay. Sebab demi Emma kita lambatkan sikit shooting. Tak ada mana, bukan Emma lah. You yang lembab tiba-tiba ada benda banyak drama, film apa semua ada. Tak, kita salahkan Nana. Tak ada. Kita salahkan ni. Sejuk tak? Boleh lah. Tampak muka yang pucat habis ni. Kena pakai. Itulah moisturizer tak pakai. Padahal muka nak jerawat. Dia dah start balik dah. Moisturizer dia dengan vitamin C. Dengan ubat-ubat. Apa lagi yang belikan itu? Tak ada dah. Vaseline ada. Ada. Ada kat house kan? Confirm semua benda yang beli tu dekat rumah. Yang dekat KL. Bukan dekat kampung. Confirm. 300%. Kecoh lah kau. Okay lah. Sudahlah. Now dah jadi duta Skinex ni. Bukan main. Mungkin duta Skinex sekali ya? Tak adalah. I tak ada. You je. I cuma extra. Okay, sambung lah ni. So you lag? Sambung nyanyi. Like. Lagu apa? Lah tadi kan tengah nyanyi. Nak lagu tadi tu? Lagu favorite I tu. Okay. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl,
Beautiful and sweet. I am sweet, I know. I never knew you were someone waiting for me. Cause we were just kids, but we're so in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. And in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you say you looked a mess, I whisper underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. Asal nampak you komen? Ah, so sweet. Himanku. Himanku betul tak? Okay, sekejap, sekejap. I nak pin komen ni sekejap. Himan komen love. Hey. Okay, aku balik. Wih, buruknya. Sesuai sangat. Ha, inilah perangai Emma Maimo sebenarnya. Bagus. Ha. Buruknya. Wih, boleh bersihkan. Okay. I baru tahu boleh buat benda-benda ni. Gempak lah nyanyi. Ya, cuba nyanyi sikit, Emma. Apa dia? Nyanyi sikit. Kena belanja balik. You buat kawak ke? Tak boleh nyanyi. Havana, oh Nana. Boleh ya? Oh Nana, oh Nana. Nana. Janganlah Nana, rosak. Nana. Nana tak ada kat situ. Boleh je. Birthday buat apa? Tak ada apa, semalam tidur awal. Lepas tu pagi tadi pergi body check up. And then tadi ada kelas. Lepas tu balik rumah. Yelah, tak ramai kawan macam Emma. Lepas tu tunggu balik lah. Haa, tunggu balik. Kita oh, pergi. Tunggu balik, kecil mata terus. Timing betul. Timing betul. Kita pergi makan apa? Cakap dulu makan apa? Ya, makanan you bosan. You kan diet. Makan sikit-sikit. Mana ada. Kalau birthday, makan banyak. I sapu je. Lepas tu makan apa? Yang the cereal punya apa benda tu? Apa benda? Cereal. Yang you makan dekat Terengganu tu? Tak. Sekarang ni you rasa gempak ke dengan cik mata? Boleh tukar. Tengok ni. Apa? Apa? You rasa gempak gila kan? Ah, muka tu paling cantik sekali. Nanti kalau buat photoshoot, buat dengan filter ni. Cantik. Wah! Eh, yang kampung you dekat mana? Yang yang 4 hours daripada London tu, flight ke ke, ke jalan kereta? Raja dekat Hal. Hal. So, best lah tempat tu. I tak pernah pergi UK lagi tau. Buruk. Tapi nanti datang lah. Ajak you tak datang. Datang. Bukan I tak nak. You pergi, you pergi dengan family nanti lah awkward dekat situ. I nak buat apa? Pergi tak pergi apa? Lah. Pergi. Yelah. Tak, I teman my mom je. Balik kampung sekejap tu balik-balik. Sekejap? Berapa lama di sana? Sekejap. Ha, 2 minggu. 2 bulan. Seminggu lebih. Seminggu lebih. Dah balik dah. Sabarlah balik nanti. Lusa kan? Lusa balik kan? Ya, nanti saya pergi airport. Saya ambil billboard besar macam ni. Emma Maembong mana? Eh, betul lah. Saya turun tadi siap juga. Tak nak shoot drama dengan you lah. Lepas tu tengah muka macam ni. Emma!
mana? Eh, apek, apek. Mak perangai apek kat sini boleh tak? Apa, saya cuma bukit. You layan you punya fans dulu, I nak out. Okay, bye-bye. Have fun. Bye. You, bye-bye. Bye, apek. Bye, Nina Kebayan. Bye. Okay, dah. Macam eh, macam hampin komen ni. Hampin komen. Okay, hai korang. Ada surprise visitor tadi. So, Alvin cuma nak cakap thank you so much for all the birthday wishes and also all the birthday present and also banyak-banyaklah, banyak yang korang contribute yang selalu sokong Alvin. So, hopefully lepas ni ada lagi projek yang boleh share dengan korang. Drama ke, lagu ke. So, nak minta korang pergi request my latest Malay single Mencintaimu dekat semua radio station. Lepas tu dekat YouTube boleh stream Mencintaimu ataupun dekat aplikasi app Joops ke Spotify ke dekat Apple Music ke dekat Yonder ke dekat KKBOX ke. Pergi request banyak-banyak. Yang paling penting sekali request dekat radio station. Then bolehlah, I mean, ada banyak aktiviti boleh pergi jumpa korang sebab kalau lagu tu dah hit akan dijemput untuk pergi buat live performance Mencintaimu nyanyi. Okay. Mencintaimu tak pernah rasa begini, ku kan sentiasa menunggu hatimu, walau cinta ini menderita tak pernah rasa begini, ku kan sentiasa mencoba miliki kamu selamanya. Hentikan, hancurkan semua mimpi bersama. Oh, hilangkan siksaku, segala janji yang lemah. Mencintaimu tak pernah rasa begini, ku kan sentiasa menunggu hatimu, walau cinta ini menderita tak pernah rasa begini, ku kan sentiasa mencoba miliki kamu selamanya. Oh, mencintaimu tak pernah rasa begini, ku kan sentiasa menunggu hatimu, walau cinta ini menderita. Dah, kalau korang suka lagu ni, jangan lupa untuk request lagu ni Mencintaimu daripada Alvin Chong dekat semua radio station. Pergi komen dekat Meletup, dekat Era, dekat Hot FM, dekat RTM radio station, dekat mana-mana radio station, ataupun put this song in your favorite playlist dekat social media. Dekat semua music app. Dekat Spotify, ada iTunes, ada KKBOX, ada pergi Yonder Music, ada Joox. Ayo, post 那么多是没有看到我吗? 有啊. Hi. Hi, everyone. Okay lah. Dah tiba masa nak pergi tidur dah. Pergi cuci muka. Kalau tak, nanti ada jerawat macam Imam dekat sini. Orang cakap kalau ada jerawat dekat muka, maknanya tanda ada orang tengah rindu dia. Entah siapa dengan rindu dia. Okay lah. Gotta go. Thank you for watching. Thank you so much for your support.
thank you so much for your wishes and pray for me for a bright future in this career. Bye-bye. Good night. Mwah. Sweet dreams. La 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 la, dengarkanlah lagu ini. Ku tulis untukmu, suara hatiku, ku beri padamu. Dengarkanlah melodi yang ku cipta untukmu. Simpanlah hatiku, laguku untukmu. Simpanlah kasihku, laguku untukmu. Good night, everyone.